Okey, kita sekarang dekat Pasar Nelayan Sungai. So dekat Kuala Selangor ni kita nak tengok sama fresh fish seafood untuk saya masak petang ni. Kawan-kawan nak datang makan. So saya nak masak pasta sebenarnya nanti for sotong bersama dengan fish. So nak kita tengok ke dalam apa yang kalau kita tengok ni banyak fresh ikan yang ketam fresh baru sampai daripada nelayan. So kita kena pilih sikit untuk masak petang ni. See how kita nak macam tu. Ada sus ketam, sus terang pun ada. So, kita tanggang apa tu saya masak. Hai, kita jumpa lagi. Tapi kali ni, benda tahun baru ni, ada special request daripada my sister yang hari jadi dia. Ini hari 1/1. Happy birthday ke Dayang, Linda Dayang. So, Alinda Abdul Muttalib. So, abang saya pun hari jadi ni. So, saya hadiahkan buatkan satu menu khas. Spaghetti, squid ink, seafood, aglio olio. So, pagi tadi kita dah pergi pasar. Ada jumpa sikit mussel, ada udang, ada clam, ada squid. So, I create the menu. Tapi, I olahkan sedikit. Jadikan more to Asian style, Malaysian style. So, bahan-bahan ni basic, bagi senang. Kita mesti ada onion. Onion dah didadukan. Kita ada garlic yang telah di slice. Kita ada chili flake. Tomato cherry yang dibelah dua. And kita ada coriander, daun ketumbar yang dicop. Kita ada parsley. Air campur sikit siapa nak pedas cili padi yang nak diketuk. Siapa kalau bagi taste kita di Malaysia take out tak pedas, tak sedap kan? Betul tak? So, yang paling utama, kita ada squid ink spaghetti. Clam, I beli pagi tadi. Sotong, squid dia. I beli sotong katak ni. Kita panggil yang besar tu. So, murah pun murah. So yang ini udang, tiger prawn dan kita ada mussels dan air untuk dan salt pepper, okay? So first of all kita panaskan kita punya pan kita, okay? Okay, minyak pun dah panas, olive oil kita dah panas. First of all kita masukkan udang kita, okay? Nah, ini dulu minyak pun dah panas. Kita, okay. Kita punya sotong, paruh. Masa kita letak kambing dia dulu. Right. Okay, tapi nak letak kambing dengan dia punya kulit-kulit pun boleh. Masa dia menggelegak, masa dia tengah panas ni, kita boleh terus letak kita punya garlic kita. So, kita nak buat aglio olio ni, taste garlic, olive oil, mesti ada rasa. Okay, aglio olio is about olive oil, it's about dia punya parsley, onion dia and chili. Okay, masukkan bawang. Dia akan dia megak dulu, dipanaskan, garingkan. Kemudian kita sambung sekejap, kita masuk lagi ke bahan-bahan yang lain. Okey, kita dah tengok udang ni dah hampir nak masak. Kita campurkan kita punya, masukkan kita punya clam ni. Fresh clam, okey. Nampak fresh clam ni. Okey, kita masukkan fresh clam kita. Kemudian, terus kita masukkan kalau mana nak. Yang saya cakap tadi, enak Asian style, kita masuk sikit cili padi. Cili padi. Kita masukkan kita punya tomato cherry kita. Dalam. Pada spasi. Dan cili flake kita. Okey, barulah. Dengan ada cili flake ni, barulah kita panggil aglio olio. Satu lagi, lepas ni. Kita jangan lupa. Kita punya parsley. Kita nak kena masukkan parsley kita, okey? Masukkan parsley kita. Dia ada masak sekali. Pasti nak kena banyak. Dan saya suka letak coriander dalam. Aglio olio saya lain sikit. Saya more to Asian style. Dia ada rasa sweet. Okay.
kacaukan sekejap dalam masa 1 minit. Kemudian kita dah boleh masukkan kita punya pasta. Okey, 1 minit kita biarkan dia masak. Okey, dia pun menggelegak, clam tu pun dah masak. So tinggal lagi kita nak masukkan sedikit salt pepper kita. Alright. Okey, air-air jus daripada seafood dia pun dah keluar tu. Kan? So, letak sikit-sikit pepper. Okey. Dia dah keras sikit. Apa? Kemudian yang paling utama, kita punya pasta boleh letakkan. Alright. So have a look. Squid ni spaghetti kita. Kita letak. Itu dia. Yes. Alright. So dah mengelegak, kita kena kacaukan pelan-pelan kat dia. Kita perhatikan. Dia akan jadi bila dia panas. Bila dia panas, dia akan pekat sendiri sebab pasta tu dah ada dia punya starch dia kan. So dia akan pekat sendiri dan dia akan masak well cooked bila seafood. Okay, kau sampai jatuh-jatuh. Itu manis sedap aja. Pasta pun dah tengah sedap. So punya pasta dah nak ambil siap. Cuma pasta ni kalau kita boilkan dia, jangan sampai terlalu masak. Dia nak kena al dente. Biar dia keras lagi dalam dia sikit. Supaya kita, bila kita masak, kita boilkan, kita masakkan lagi dengan seafood and olive oil apa semua kan. So tak perlu terlalu overcook pasta dia. Okay, cukup dengan kalau Itali kita panggil al dente. Alright, pasta kita dah pun masak. Oh lala, look at that. Banyak seafood, ada udang, ada sotong, ada clam, ada mussel. So dah masak, kita sekarang kena hidangkan lah. Makin rapi. Sekian. Slowly kita letak. Saya kalau nak ikut hati ni, saya letak semua macam ni kan. Jadi dia nampak macam meriah. Kan? So semua bahan-bahan ada dalam. All dia, sos dia, pasta dia, garlic dia, semua dah ada kat dalam. Alright. So last kali saya suka letak sedikit garlic kat atas dia, parsley dia. Alright. Tekan little bit coriander supaya lebih more sweet, more Asian style. Okay. Black in seafood aglio olio. Cuba dekat rumah. Okay? Selamat tahun baru. Meow.